empat buah kenderaan mengalami kerosakan akibat dihempak bumbung sebuah restoran dalam kejadian ribut di Medan Selera, Kuala Perlis malam tadi. Menurut jurucakap Balai Bomba dan Penyelamat Kuala Perlis, aduan diterima mengenai kejadian ribut itu pada pukul 8.59 malam. Sebaik anggota JBPM Kuala Perlis tiba di lokasi, terdapat empat buah kenderaan rosak akibat dihempak bumbung yang diterbangkan angin dalam kejadian ribut itu. Dua daripada kenderaan terbabit didapati mengalami kerosakan teruk. Kesemua kenderaan milik pengunjung restoran yang diparkir di tempat letak kereta yang disediakan di belakang deretan restoran di Medan Selera, Kuala Perlis. Kejadian turut menyebabkan sebatang tiang elektrik tumbang dan menyebabkan dua buah restoran terputus bekalan elektrik. Tiada sebarang kemalangan jiwa dilaporkan dan setakat ini anggaran kerugian masih disiasat.